Tawaran diskaun saman Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ sehingga 70% mendapat sambutan yang baik di Perak. Pengarahnya Muhammad Yusof Abustan berkata, jumlah orang ramai yang membayar saman meningkat dalam tempoh seminggu bagi merebut tawaran berkenaan. Sehingga semalam daripada 18, seramai 481 pelanggan telah hadir dengan transaksi sebanyak 526 dengan sejumlah RM 70,331. Bermakna ia mempunyai sambutan yang hangatlah. Diorang membayar. Beliau berkata demikian selepas mengedarkan jalur gemilang sempena sambutan Bulan Kebangsaan tahun ini. Selain itu, katanya JPJ Perak juga membuka dua kaunter pandu lalu bagi perkhidmatan memperbaharui lesen, pembayaran saman dan kutipan dokumen cukai jalan. Inisiatif yang bermula Isnin lalu merekodkan 798 transaksi. Jelasnya usaha itu bagi mengelakkan pengguna jalan raya berdepan tindakan penguatkuasaan tegas jika masih belum memperbaharui lesen dan cukai bermula 1 Oktober depan.